Assalamualaikum guys. Selamat pagi semua. Baik, hari ni kita bersama dengan si Fatih. Si Fira ni biar lu Fira je macam kan. Fatih pula. Okay, di video kali ni saya nak restore balik saya punya Exzos. Kalau korang tengok sekarang ni saya pakai Exzos standard with two window guys. Standard ni boleh guna tapi boring lah bunyi dia. Dia tak ada bunyi lah. Nak lah ada bunyi-bunyi sikit lah biar sedap sikit dalam motor ni kan. Kalau orang tak minat bising tu okey je. Kalau saya suka bass-bass sikit macam tu lah. Ada bunyi bassy sikit. Kalau korang tengok tabung tengah memang saya pakai straight lah. Tabung tengah saya yang ni. Ni nak pakai. Baru beli hari tu. Yang rosak pecah yang ni. Yang pecah itu hari. Tu yang lubang tu. Nampak tu. So guys, kat sini saya ada saya punya muffler daripada Yoshimura ni. Yoshimura. Sebab yang ni bukan original lah. Tapi pakai pun okey, just nice. Okay. Cuma muffler ni saya rasa dia punya fiber dah terbakar. Jadi bunyi dia tak sedap. Jadi saya nak tukar fiber dia, right? So saya dah beli fiber color putih. Pilih dua ni lah. Right. And then yang terakhir saya dah beli dah dia punya link pipe dia. Ni saya beli dekat AliExpress. Kalau beli dekat Shopee mahal guys. Dekat Shopee untuk link pipe jenis macam ni dalam 300 lebih lah. Saya beli dekat AliExpress. Of course lah Ibex. So kalau dekat luar negara MT800 ni dia panggil sebagai Ibex. Ibex 800. So saya beli yang ni. Ni dia punya muffler dia lah. Bukan muffler, ni dia punya link pipe dia. Kalau yang nak murah link pipe 100.5 tu ada. Tapi jenis yang cepat rosak lah macam saya punya yang lama. Nanti saya tunjuk Ni link pipe yang baru lah. So kalau nak beli tu beli link pipe yang macam ni. Tu dia guys. Ni dia link pipe dia. So kalau link pipe macam ni, kalau korang beli dekat Shopee, harga dia dalam 300 lebih. Dekat 4 link pipe sahaja. Tapi saya beli dekat AliExpress, convert dekat duit Malaysia dalam 100.5. Tapi sekali pengantaran dalam 16, 17 macam tu lah. Dapat sekali dengan penutup ni lah. Cover dia, Ibex. Link pipe dia ni beza dengan yang murah tu. Dia punya bentuk dia. Nanti saya tunjuk yang patah tu. Okay guys, ni link pipe saya yang ataupun yang patah hari tu. Ni beli kat Shopee murah. Yang ni harga dia 100.5 dapat lah. Okay, apa beza dia? Kalau korang tengok bentuk dia. Nampak? Ni. Beza. So korang kalau nak beli yang jenis macam ni lah. Yang dia tak melengkung sangat. Sebab apa? Kalau korang beli yang macam ni, nanti korang punya muffler tu akan rapat dengan signal. Kalau beli yang macam ni tu boleh adjust, tak rapat dengan signal. Yang ni rapat dengan signal. Ni yang murah lah. Kalau korang tengok ni ada banyak sangat sambungan dia. Welding nampak ni. 1, 2, 3, 4. Macam ni yang murah. Kalau tengok yang ni nampak sambungan dia 2 je. So dia nak patah tu memang payah lah. Tengok ini memang sambungan dia banyak. Sebab tu dia patah kat sini. So jom kita tukar muffler dulu. Fiber muffler dulu. Nanti kita akan cuba sarung. Saya akan terus pasang. Lepas tu insyaAllah saya akan buat pure sound untuk yang full system lah. Lepas tu nanti saya akan tukar balik. Sebab dia bising. Untuk korang saya buat satu video untuk pure sound saja. After that nanti saya akan masukkan balik saya punya catalyzer lah. Okay. Sebab ni memang bising. Jom kita tukar dulu dia punya fiber. Okay guys, ada orang tag saya dekat video dia nak buka muffler ni payah kan. Macam dulu saya ketuk kat sini je. Saya pakai screwdriver lepel, saya ketuk tepi ni pum keluarkan dia. Tu boleh juga, cuma kalau ketuk tu benda ni boleh jadi koyak yang ni. So cara yang betul sebenarnya kena drill lah dia dekat sini. So pakai yang baru ni macam ni. Saya beli yang Inco. Ni beli kat DIY je. Tapi barang ni okey lah. Video dia tag kan, susah benar dia kata nak buka benda ni. Tengok orang lain buka senang je kan. Kita tembak dengan WD-40. Dah terbuka. Dah terbuka semua dia punya reverbnya pin. Ada gam jadi agak payah sikit lah. Keluar dah. Ni dalam dia nampak. Belakang dia dah kosong nampak. Sebab tu bunyi dah tak sedap. Depan okey lagi. Belakang dah kosong. Sebab tu bunyi dia
kurang sedap. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems. Okay, dah pasang dah. Okay, sekarang kita revert balik lah. To a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Okay guys, dah siap pemasangan dia. Ni hasil dia, IMAX. Seperti saya katakan tadi, korang tengok dari belakang. Nampak dia jauh. Dia tembak ke sini kan. Kalau korang pakai yang 1.5 tu, dia akan rapat. Yang ni dia boleh adjust lah. Tapi sebelum start, saya nak calibrate throttle dahulu. On kunci. Okay, ni pun turn on. Motor dalam keadaan standby. Kita pulas throttle slow-slow. Kiraan sampai 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, hold sekejap. Hold dulu dalam beberapa second. Hold. Lepas tu lepas balik. Sama juga 8. 1,
Mantap gila. Bunyi mantap tapi itulah sakit telinga. Jadi kalau korang yang suka bunyi-bunyi bising-bising macam ni, berat-berat macam ni, okey je. Cuma saya kurang lah. Sedap tapi sakit telinga. Pick up sedap lah, pick up. RPM cepat je naik. Okay guys, jadi itulah dia video untuk kali ini. Kita buat video PO sound untuk Exzos Yoshimura dengan strip pipe lah. Memang tak ada catalyzer, memang bunyi dia bising. Bising gila kan. Tapi kepada korang yang minat berat-berat, is okay, no problem. Kalau saya okay je sebenarnya. Cuma kalau bawa orang rumah lah, takut dia tak selesa kan dengan bunyi bising macam tu. Sebab saya sendiri pun kurang selesa dengan bunyi yang sangat bising macam ni lah. Memang cantik. Ni airbags ni pun ngam. So kalau korang nak beli pipe macam ni lah. Okay, tengok belakang dia, tak kena dengan jauh gila dengan signal. So kalau korang punya signal standard, lebih kurang sampai sini. Jauh gila. Boleh adjust lagi tu sebenarnya. Saya tak adjust betul-betul tu. Kalau boleh adjust lagi, boleh adjust tu. So that's it. That's a wrap untuk video kali ini. Untuk si Fatih, InsyaAllah kita jumpa korang di lain video. Bye bye dan Assalamualaikum. See ya.